KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan li jami'il musyahidin wa syukran aydan li ida'ati Didik TV wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum min jadid ila barnamij Tariq ila Najah SPM 2020. Kaif halukum jami'an? Apa khabar sahabat-sahabat, murid-murid, pelajar-pelajar dan guru-guru semua? Mudah-mudahan semuanya baik-baik saja hari ini. Yang paling penting kita mengekalkan penjarakan fizikal, kita uh, cuci tangan dan kita jarakkan dengan orang lain satu meter. Mudah-mudahan kita dapat putuskan rantaian COVID-19. Baik, hari ini kita nak belajar tentang topik pelajaran Tasawur Islam Kertas 2. Dan mesti korang nak tahu dengan siapa kita akan belajar hari ini. Jom kita saksikan. Kita di studio hari ini Ustaz Zazali Tadi gambar Ustaz macam ni Ya yeah. yeah. <laughs> Okey Ustaz hari ini topik kita Subjek kita adalah Tasawur Kertas 2 Tadi kita dah belajar Tasawur Kertas 1 Dan pelajar-pelajar rasanya boleh skor 40 markah dalam kertas yang pertama Dan sekarang ini Ustaz kita nak belajar tentang Tasawur Kertas 2 yes. Mungkin ada sikit daripada Ustaz tentang pelajaran Tasawur ni Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ya. Okay, dari Aiman yang handsome kacak. Terima kasih. Okay. So, <laughs> tentang Tasawuf Islam Kertas 2. Uh -huh. ha, sebenarnya kertas ini dia melibatkan penilaian kepada pelajar dan calon SPM berkenaan tentang konstruk pengetahuan, uh -huh. pemahaman, aplikasi dan juga analisis. Uh -huh. Dan yang paling yang paling penting pelajar dan calon kena tahu bahawa kertas 2 ini tidak ada objektif. Oh. Semua soalan subjektif. Ah ha, itu yang kena hati-hati di situ. Sebab hmm. kalau dia tak fokus, pelajar tak fokus kepada soalan ataupun tak fokus kepada kehendak soalan, pelajar berkemungkinan akan cuai dan juga akan melakukan kesilapan. Hmm. Ya dan hari ini kita nak belajar dengan ustaz dan kita tak nak melakukan kesilapan. Tapi sebelum tu ustaz, jom sama-sama ustaz kita ke sana dan kita nak patuhi SOP yang garis kat. Silakan ustaz. Okey, macam biasa kita nak pakai dulu hand sanitizer. Okey, sebelum kita mulakan kelas dan korang semua pun sebelum mulakan kelas, kita pakai hand sanitizer, kita bersihkan tangan kita dan uh, jangan lupa kita kekalkan penjarakan fizikal di antara kita. Dan sekarang ni kita dah boleh buka face mask kita dan jangan buang merata-rata tau letak dalam plastik yang kita dah bawa supaya kita tak terkena jangkitan pada uh, kuman pada tempat yang kita pun tak tahu dekat meja ni ada kuman dan sebagainya. Okey, ustaz. Okay. Oh nampak wajah berseri-seri daripada <laughs> ustaz kan sebab topik kita pun tentang tasawur Islam, gambaran yes, tentang Islam. Baik, selepas ini kita nak bersama dengan pelajar-pelajar dan murid-murid yang akan bersama dalam kelas kita, tapi kita berehat dulu boleh tengok. Boleh. Eh, tapi sebelum itu kita nak tahu juga pandangan pelajar-pelajar tentang subjek tasawuf Islam kertas dua ni. Jom kita saksikan. Dide TV KPM. Saya suka subjek tasawuf Islam sebab saya nak mendalami konsep-konsep dalam uh, subjek ini. Jadi saya nak rakan-rakan semua, marilah kita sama-sama belajar subjek Tasawuf Islam, Tasawuf Islam the baik. Saya suka sangat pelajaran tasawuf Islam kerana dengan menghayatinya saya dapat elakkan diri saya daripada fahaman yang bertentangan dengan ajaran Islam. Tajuk tasawuf Islam ni best sangat tetapi tajuk penyelesaian masalah ni sukar bagi saya. Tapi tak apa. Jangan risau. Cikgu ada. Dan jangan TV pun ada. Dan dengan mengamalkan konsep bai tu bahi iaitu baca apa dan ingat. Insya-Allah A+ untuk tasawuf Islam ni ada dalam genggaman didik tv kpm hmm sahabat-sahabat kita kata mudahlah subjek ni ustaz mudah ke sebenarnya tengok kepada strategi dan juga teknik calon ataupun pelajar masa menjawab soalan soalannya mm -hmm. kalau dia orang tahu konsep dan dia orang mengurangkan kesilapan insyaallah dia orang akan dapat berikan jawapan yang bertepatan ha, itu mm -hmm. yang ingat walaupun pastikan calon kena tahu bagaimana untuk memastikan jawapan anda tepat dengan kena soalan. Alright, jadi strategi itu Ustaz akan bongkarkan selepas ini. Korang jangan sahabat-sahabat jangan ke mana-mana. Kita akan bersama lagi selepas ini dengan pelajar-pelajar yang akan menyertai kelas kita pada hari ini. Kita berada ketika Road to Success SPM Ishrin Ishrin. Did TV KPM. Did TV KPM. Antum ma'ana Tariq Ilan Najah SPM Ishrin Ishrin Okey Hari ini topik kita Tasawur Kertas 2 Dan murid-murid tadi sebutkan tentang Tasawur ini senang rupanya Dan selepas ini Ustaz akan ceritakan strateginya bagaimana Tapi sebelum tu Kita nak tengok murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini tapi specialnya sebelum kita nak kita nak siarkan kepada anda semua bukan semua uh, di kalangan pelajar-pelajar ini, murid-murid ini eh uh, beragama Islam. Ada di kalangan mereka yang bukan beragama Islam. Orang mesti nak tahu kan? Uh, kita saksikan. Siapa pelajar-pelajar murid-murid yang bersama dengan kita hari ini? Uh -huh. Alright, yang pertama kita bersama dengan Irfan Azhar, kita ada ha. Adwi. Ah uh, macam mana nak sebut ni? Adwi ke apa? Adwi. Ya. Dan seterusnya kita ada Nur Isla, Ahmad Aiman dan wow special hari ini kita bersama dengan Ustaz Suveta. Tusi Vati. Ah, okey, apa khabar semua? Ah, apa khabar semua? Baik, alhamdulillah. okey. Ah, saya rasa teruja <coughs> sangat sebab apa? Walaupun subjek kita Tasawur Islam, ada juga murid-murid kita daripada bukan beragama Islam. Baik, tanpa melengahkan masa lagi, saya nak serahkan kepada Ustaz untuk meneruskan kelas kita pada hari ini dalam subjek Tasawur Islam Kertas 2. Silakan Ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Dain Aiman. So, sehari ini, aa, sebelum itu, hai semua, sihat. Eh? Anak-anak murid saya, dan juga kepada semua aa, pelajar ataupun murid-murid calon-calon SPM tahun 2020 yang berada di rumah. Okay, hari ini kita akan sama-sama merungkaikan bagaimana cara yang paling ampuh, yang paling senang dan yang paling bagus untuk kita tackle soalan bagi kertas dua tasawuf Islam tahun ini. Okay. Mm -hmm. Okay. Untuk itu, Pertama sekali, sebelum saya merungkaikan beberapa perkara dan teknik serta panduan yang calon-calon perlu berikan perhatian, kita bicara dulu perkara asas tentang tasawuf Islam kertas 2. Okay, masa yang diperuntukkan kertas 2 tasawuf Islam ini ialah selama 2 jam 30 minit. Jadi dicadangkan kepada semua calon, semua murid untuk mengambil masa 30 minit saja untuk satu soalan. Ha, sebab calon perlu jawab lima soalan sahaja ha, lima soalan sahaja dan soalan satu calon mesti jawab. Kalau calon tak jawab aa, jangan terkejut kalau calon hilang dua puluh markah ha, berhati-hati di situ okay. dan soalannya ada tujuh soalan dan juga soalan pecahan dia, dia terbagi kepada tujuh soalan yang besar okay. soalan satu dia akan tanya bab satu tekatan empat Soalan dua, dia akan tanya bab dua tingkatan empat. Soalan tiga, dia akan tanya bab tiga tingkatan empat. Soalan empat, dia akan tanya bab empat tingkatan 5. Soalan lima, bab lima tingkatan 5. Soalan enam, bab enam tingkatan lima. Dan soalan tujuh, dia akan gabung. Sama ada bab empat dengan lima, atau bab empat dengan enam, atau bab lima dengan enam. Mm -hmm. Dan satu rahsia. Awal-awal dah bagi rahsia tadi. Oh. ni. Okay, <laughs> kalau calon dia dapat kuasai bab 1 tingkatan 4, bab 4 tingkatan 5, bab 5 tingkatan 5 dan bab 6 ni calon boleh jawab 5 soalan. Hmm. Nah, ha, itu rahsia dia. Rahsianya. Ya. Yeah. Okey, dah pecah pula awal-awal rahsia. Itu maaf <laughs> banyak-banyak. Okey, kemudian untuk penulisan calon dicadangkan gunakan pen, okey dan juga pastikan calon kalau boleh digalakkan satu soalan satu helai. Satu soalan, satu lain. Kalau calon jawab lima soalan, pastikan anda gunakan lima helai, hmm. okay. Dan juga tulisan kemas, okay. Dan pastikan calon buat pembuka jawapan. Kenapa kena buat? Sebab memudahkan penanda atau pemeriksa menanda kertas calon-calon sekalian. Ha, ingat ya, eh, calon-calon di rumah ataupun calon yang berada di studio, pastikan buat pembuka jawapan untuk memudahkan pemeriksa menanda kertas anda. Mm -hmm. Ha ini gambaran asas. Gambaran mm -hmm. asas mengenai kertas 2 Tasawwuf mm -hmm. Islam yang mana kod dia ialah 5226/2. Mm -hmm. Ha pastikan calon jangan silap kertas sebab <laughs> hari Kamis tu hari terakhir tu. Hari last sekali. Hari last. Mm -hmm. Tasawuf ni 25 Mac hari last. Ah ha, biasa relax memang wuduk adat, dia dah Sistem fikir lah lain lah. Ha, <laughs> okay. Tapi Ustaz, pembuka jawapan tu maknanya kita kena tulis ni Ini soalan satu, uh, poinnya A, B, C. Seperti itu ke Ustaz? Ha, nanti saya akan kongsi. Eh? Cantik. Cantik. Oh, okay. Ada strategi dia. <laughs> okay, insyaAllah. Terima kasih. Okay. Dan tadi saya ada bagi tahu kepada semua calon, okey, kepada semua murid-murid, okey, untuk tingkatan 4 kita ada tiga bab yang besar. Teks kata lima pun ada tiga bab yang besar. Teks kata empat kita ada asas pemikiran Islam. Teks kata lima kita ada pandangan hidup Islam. Teka, sorry, uh, yang kedua ada pandangan hidup Islam dan yang ketiga ada institusi Islam. Dan teks kata lima pula kita ada ekonomi Islam. Lepas tu kita ada falsafah perundangan Islam dan juga kita ada bab penyelesaian masalah. masalah. Okey, untuk memudahkan calon-calon di rumah ataupun yang di studio dan juga untuk dai juga. Uh -huh. Okey, apa tajuk-tajuk yang akan di, dibincangkan dalam setiap bab? Okey, ini bab asas pemikiran Islam, tajuk ada lima tajuk besar. Ha, ingat, bab satu wajib jawab. Ha, okay, Calon mesti kuasai asas pemikiran Islam. Ha, yang ini tajuk dia banyak sebenarnya. Okay, kita ada lima tajuk yang besar, ketuhanan, kedudukan wahyu, bimbingan Al-Quran dan sampai pengaruh yang merosakkan pemikiran Muslim, umat Islam. Trend dia, 1.5 tu ah uh, trend dia uh, trend dia ialah kebanyakan soalan memang keluar untuk tajuk ni. Oh, uh, so kena alert, dan kena hati-hati. Kan? Ya, okey. Pandangan hidup Islam kita ada tajuk Rabaniyah, syumuliyah, alamiyah, waqiyah, murunah dan Sabat Bab ni kebiasaannya pengalaman saya 18 tahun mengajar tasawuf, hmm. pelajar atau murid dan calon dia tak gemar sangat jawab, jawab bab ni. Okey. Sebab ada yayah kat belakang tu. Ha, sebab dia macam alam payah lah. Ha, tinggal je lah. Okay. Ya juga. Ha, ha, tapi sebenarnya calon, kalau calon kuasa ibab eh, 2 ni sebenarnya dia mudah. Hmm. Sebenarnya. Okay. Untuk institusi Islam, bab yang ketiga, kita ada sistem pemerintahan dan pentadbiran Islam. Kita ada sistem kehakiman menurut Islam dan juga kita ada sistem sosial Islam. Okay. Ini tajuk untuk tingkatan empat. Kita terus tajuk tingkatan lima boleh? Mm -hmm. okay. Untuk bab tingkatan lima, Okay. Dalam bab ekonomi Islam, kita ada empat tajuk yang besar, Islam dan harta, Islam dan hak milik, Islam dan pekerjaan dan juga falsafah dan sistem muamalah Islam. Okay. Bab ni dai, ah bab ni pelajar atau pemurid dan calon, dia gemar jawab. Oh, ah, sebab duit kot? Ya, betul. Pandai. <laughs> okay. Aa, bab duit semua suka. Ah, <laughs> semua suka. Aa. Aa, tapi kalau dia cuai, masalah. Oh. Hilang markah. Hmm. So, kena hati-hati dekat -hati situ calon dan ha, ini ingatan untuk semua calon sama ada di studio ataupun di rumah okey dan untuk bab yang kelima falsafah perundangan Islam kita ada dua tajuk besar iaitu perundangan Islam dan falsafah ibadah dalam Islam okey dan bab yang terakhir ialah penyelesaian masalah kita ada empat tajuk besar asas dan pertimbangan penyelesaian masalah menurut Islam kita ada cara penyelesaian menurut Islam kita ada isu dan masalah serta penyelesaiannya dan juga kita ada kelebihan menyelesaikan masalah menurut Islam jadi uh -huh. ada enam bab kalau pelajar nak dapat A untuk kertas dua ni pastikan dia kuasai ke enam-enam enam bab tapi kalau dah last-last minit ni uh -huh. okay, kita fokus Okey, dicadangkan okay, bab satu bab empat, bab lima, bab enam. Itu kena kuasai betul-betul? Ha, untuk memudahkan calon. Mm -hmm. ha, itu sebenarnya. Biasanya saya akan berikan macam itu kepada calon. Ha, okay? Untuk memudahkan calon. Sebab kadang-kadang calon ni dia yalah, dia kadang-kadang nak faham satu konsep itu susah. Ya. Yeah. Ha, tapi bila kita bantu dia untuk membuat jawapan dengan lebih baik, insya Allah dia akan dapat bantu pelajar dan calon untuk dapat keputusan yang lebih baik. Mm -hmm. Okey. Kita terus? Boleh, Boleh. Nai? Ada apa-apa nak tanya? Ha, saya nak lah, okay, Ustaz kan uh, Tadi bab yang Ustaz tak sebutkan tadi uh -huh. uh, Ia merupakan subjek yang berat ke macam mana tu Ustaz? Yang mana? Uh, yang uh, tadi Ustaz sebut kena fokuskan untuk uh, bab yang pertama Bab yang kelima, enam Okey, dicadangkan Dicadangkan Ya, yeah, ha. dicadangkan untuk memudahkan murid dan juga calon Kalau kita tengok balik yang tiga tak empat tadi uh -huh. okay, Asas pemikiran Islam ni ini ialah tajuk yang akan keluar untuk soalan kertas dua, tajuk sorry, soalan nombor satu. Oh. Ini wajib jawab. Itu yang saya kata tadi, kalau calon dia hilang fokus, dia tak jawab soalan nombor satu, dia akan otomatik hilang 20 markah. Oh, sayang tu. Ah, ya betul. Sebab hmm. berlaku macam tu. Ada calon yang memang dia tak buat. Ah, ha, tak apalah, kan lima soalan. Ah, ha, tak nak. Soalan satu wajib jawab calon. Ingat tu. Okey. Ha, Okey. Cuma kalau calon-calon nak ingatkan semula, saya cadangkan tadi, okay, asas pemikiran Islam ataupun ekonomi Islam, falsafah perundangan Islam dan juga penyelesaian masalah. Kalau calon dapat kuasai empat bab ini, automatik dia boleh jawab lima soalan. Oh. Ha, itu so, situ pun dia dah boleh skor dah Ustaz. Ya, ya? betul. Ha okey. Mm -hmm. boleh. Nantik. Boleh? Kita boleh teruskan? Boleh. Okey, Alhamdulillah. Okey, dah sedia? Oh. Okay, hari Are you ni, ready? <laughs> okay, saya akan kongsikan beberapa tip dan juga mm -hmm. beberapa panduan dan teknik... ...bagaimana calon nak jawab kertas dua tasawur Islam. Ah, ini strategi yang Ustaz cakap tu kan? Ya, kita oh. ada teknik dia. Sebab biasanya kalau pelajar ataupun calon ataupun murid... ...dia silap teknik, ah, hilang markah. Mm. Itu kertas dua. So, kena hati-hati. Ingat kan, calon-calon di rumah dan juga cari di studio pastikan kita alert kita berikan perhatian untuk apa yang ingin saya sampaikan selepas ini. Okey. Okey. Okey, teknik pertama. Okey, calon perlu ingat calon kena baca soalan dan tandakannya dengan cara yang betul. Hmm. Ah, ha, kena baca betul, tanda pun dengan cara yang betul. Saya nak minta tolong dai dululah. Hmm. Nampak tak? Cuba Jelask... dai baca soalan ni. Jelaskan maksud alam musyahadah berserta contoh. Ah, kalau yang ha. ni saya kena guna talian hayat ni, Ustaz. <laughs> tak <laughs> apa, kita minta uh, Irfan. Irfan, Irfan, Irfan cuba baca soalan nombor 1A1 Irfan. Satu ha, 1A. Jelaskan maksud alam musyhada Berserta contoh. Ha, nampak tak Da'i ada beza tak cari Da'i baca dengan Aha. Irfan baca? Oh, ada bezalah. Ha, ada beza kan? Ah, ha, sebenarnya kebiasaan Da'i yang Iman calon dia suka baca street je. Oh. Jelaskan masuk alam musyah dah mesti contoh habis. <laughs> ah itu. Ah, tengah senyum you fine. Sebab hidup dia buat benda tu. <laughs> Okey, ah, sebenarnya benda ni boleh melak, menjadikan calon akan silap. Ah. Ah sebab calon akan cuai. Ah itu masalah kita. Hmm. Jadi hmm cara baca Dayang Amin punya betul. Cara baca betul. hmm. Amin memang betul. Terima okay. kasih. Alhamdulillah. Allah. Pelajar semelang lah saya ha, ha. <laughs> ha, ni. Ah, bagus, bagus. ini contoh teladan. Okey. Okey, Sebenarnya cara baca yang paling senang ialah jelaskan maksud alam musyahadah berserta contoh. Okey. Dan bila baca, kita terus tanda. Okey. Jelaskan maksud alam musyahadah berserta contoh contoh hmm. dan calon jangan lupa untuk tandakan markah yang diperuntukkan oleh lembaga peperiksaan Malaysia bagi setiap soalan yang dikemukakan. Mhm. Kenapa tu ustaz? Untuk elak cuai dan juga untuk memastikan pelajar ataupun calon fokus dengan soalan dan kehendak soalan yang diberikan oleh pihak lembaga. Maknanya ustaz, kalau tiga markah ni jawapannya perlu lebih jelas. Begitu ha, ustaz. Okey. First, hmm. pelajar atau calon kena ah ha, tapi apa kata saya jemput siapa-siapa Adawiyah? Aha. Ha, Adawiyah Aa. boleh Adawiyah? Okey. Okey Adawiyah, apa yang ditanya kat sini Adawiyah? Apa yang dia nak soalan ni? Soal alam syahadah dengan contoh dia sekali. Ya, mm -hmm. betul. Tahniah, Tanya Adawiyah. So ada okay. dua benda uh, ada yang Aiman. Dia ada dua benda yang ditanya. Mm -hmm. Satu dia maksud dan juga contoh, contoh. dia apa. Mm. Sebab itu tiga markah. Mm. Ha, tiga markah okay. Yang maksud dan contoh. Ya, maksud dan contoh. Jadi kebiasaannya calon dikenal ada maksud dua markah dan juga ni contoh maksud. Okey, alam musyahadah ialah alam yang boleh ditanggapi oleh panca indera. Okey, kemudian calon perlu bagi contoh. Aa, contoh kat sini kita tengok ada alam kerusi meja kayu. Oh. Ah, kan? Senang ya contoh dia. Tapi dia nak satu saja contoh. Mm -hmm. Jadi pelajar kalau ataupun murid atau calon kalau bagi lebih daripada satu tak ada masalah. Haa hmm. ha, Okey sahaja Boleh? Okey Okey calon boleh? Hoi Yang ini kena hafal lah Ustaz kan? Boleh Maksud boleh ni, kan? Dia kena faham dan kena ada keyword Macam mana tadi Ustaz Danial kata Ada kata kunci Ini pun ada kata kunci hmm. Haa Sebenarnya alam ni ada dua Siapa ingat alam ada dua? Aiman? Haa alam ada dua hmm. Alam musyadah Satu lagi alam apa? Alam satu alam musyahadah satu alam ghaib. Ya, yeah, pandai. Oh. Good job. Tapi okay. Betul. So alam musyahadah dengan alam ghaib. Hmm. Nama Aiman ni biasa pandai-pandailah. Ha ya betul lah. <laughs> Saya setuju dengan pendapat tu. <laughs> Okey, tanya okay. Okay. Ha. okay. Tapi dai, ha. katakanlah kalau calon dia tak dapat nak tangkap ditanggapi ni. Mhm. Mm ha ditanggapi tu macam tak tak tak, tak, tak masuk je tau. Yeah. Ha. Ha. tapi kalau calon dia terbayang uh, yang boleh nampak yang boleh mm -hmm. dilihat pun boleh. Oh. Contoh ho, ho. dia kata alam yang boleh dilihat oleh mata manusia. Boleh terima? Boleh. Okey. Yang penting dai nah, jangan kosongkan jawapan tu. Mhm. Mm ah ha, calon kena ingat, ha, di rumah pun sama, jangan kosongkan jawapan itu pastikan jawapan itu kena ada. Mhm. Mm ha, okey. Jadi dekat sini, okey semua kalau semua calon, okey semua yang di studio, adakah contoh ni betul semua? Okey, cuba tengok contoh ni. Okay, ada ke contoh ini semua betul. Alam, kerusi, meja, kayu. Mhm. Hmm. hmm. Ada sesiapa nak bantu? Suveta. Aha. Boleh cuba? Contoh Sufeta, on -kan mikrofon? Buka mikrofon? Ah, on -kan mikrofon. Ha. Oh. Dia tak perasan tu ustaz. Okey. Okey okey. Ah, Suveta. Ha. Suveta. Okay. contoh tumbuh-tumbuhan eh? dan bahan galian. Okey, boleh? Boleh terima ustaz. Boleh ya? terima sebab oh. dia benda yang nampak. Okey. Apa saja yang kita nampak depan mata itulah contoh bagi alam syahadah. Ha tanya. Tak payah ha, pergi banyak-banyak. Tanya Suveta good job. Hmm, job. Okey. Okay. Hmm. Ini untuk teknik yang pertama. Okey. Untuk teknik yang kedua. calon untuk teknik yang kedua, calon kena kenal pasti jenis soalan. Dalam kertas dua, Islam, 5, 2 kertas tau Islam 5226 palang 2, 2 okey kita ada tiga jenis soalan. Okey yang pertama, soalan yang memerlukan jawapan yang tidak perlu huraian. Uh -huh. Yang kedua, perlukan huraian yang ringkas dan yang ketiga, soalan yang berbentuk kebat. Okey, kita lihat contoh-contoh dia. Saya bagi contoh-contoh dulu. Okey. Untuk soalan yang perlu tidak perlukan huraian. Okey, IT ha, sini contoh dia senaraikan dua cara memelihara alam. Ha ini, tengok kenapa saya bulatkan dekat dua dengan juga markah dia. Aha. Sebab soalan tu minta dua, markahnya dua. Hmm. Automatik tak perlu huraian. Okey. Oh, straight je. Straight je. Hmm. Ha, jawapan yang ringkas je. Okay, tak payah nak hura-hura panjang. Hmm. Sebab dai kadang-kadang ada calon ni, ada murid yang suka tulis panjang-panjang. Sebab dia takut jawapan dia penanda tak faham. Oh. Ha, kalau soalan tak nak hurai, tak perlu hurai. Ha, okey, sebab kita takut akan ha, membazirkan masa kat situ. Betul. Okey. Dan huraian ringkas, okey ha, maksudnya soalan ini terangkan tiga cara menguruskan harta menurut Islam. Hmm. So dia nak tiga jawapan dan markah yang diperuntukkan enam. Hmm. Ha, so macam ni kena bagi huraian ringkas bagi setiap satu jawapan. Sebab dia ada dua markah untuk satu jawapan. Ya, mustahil, betul. Bijak. Kan? Hmm. Okay. Dan soalan kebat yang paling ditakuti dan digeruni oleh ramai calon. Oh. Saya oh. pun tak tahu kenapa. Okey. Bila sebut kebat, semua Allah kebat, Allah kebat. Tapi ceritanya lah calon, -calon ni. Okey. Sebenarnya kebat ni, ni contoh soalan kebat. Ya. Yeah. Okay, okay. Ramalkan implikasi sekiranya peraturan jalan raya tidak dipatuhi. Dia kena fikirlah Ustaz kan? Ya betul. Hmm. Mana ada benda yang tak kena fikir dah ini. <laughs> Semua orang kena <laughs> fikir. Betul. <laughs> ya betul kan? Okay. So bila soalan macam ni kita tahu. Ah, ini soalan yang hebat. Tapi sebenarnya hebat tu rahsia dia soalannya susah. Jawapan dia tak susah mana insyaAllah. Oh, soalan je susah. Soalan je susah. Jawapan, Jawapan tidak. dia Jawapan ni kita boleh mudahkan Aha. Ha, ini yang akan saya kongsikan pada hari ini kepada semua calon yang ada di studio maupun calon-calon yang berada di rumah. Banyak rahsia ni, Ustaz ni. Eh. Tak ada rahsia biasa-biasa <laughs> je. Okey. Okey, ha, yang ketiga, tadi ketiga untuk calon, okey, tentukan jenis soalan mengikut peruntukan markah. Okey. Sama lebih kurang macam yang tadi. Kalau calon nampak ada dua markah, dua ciri, so tak payah hurai. Uh -huh. Tapi kalau tiga cara menurut saya ada enam markah, so kena hurai. Ha, kesilapan kebiasaan calon ialah soalan yang perlu hurai jawapannya, mereka tak hurai. Oh, ha, itu paling kita takut. Sebab kalau satu jawapan, satu isi, satu markah, satu huraian satu markah, mm -hmm. kalau calon tak buat huraian, maka dia akan hilang satu markah. Bayangkan okay. kalau soalan ni dia akan hilang berapa markah? Uish. Tiga markah. Banyak ni. Ah, ha, so kena hati-hati calon. Okey, eh, kena hati-hati. Mm -hmm. Boleh? Boleh. Ada soalan calon setakat ni? Hmm, ada nak tanya pelajar-pelajar, murid-murid? Okey, kita okay, teruskan gitu teruskan. Teknik yang keempat. Okey, teknik yang keempat, calon tengok kepada arahan soalan. Sebenarnya kalau calon dia biasa buat latihan, dia biasa buat latih tubi, kalau soalan tu dia tengok saja soalan nyatakan. Arahan tugas dia nyatakan. Automatik itu tak perlu hurai. Kalau senaraikan pun sama. Itu pun tak perlu kan kepada huraian. Okey, senang. Okey, jadi dan tengok nyatakan dan juga senaraikan. Ini tak perlukan kepada huraian. Calon terus jawab saja. Tak payah panjang-panjang. Okey, dan kalaulah soalan itu aa, kata tugas dia terangkan, jelaskan, huraikan, bincangkan, aa, maka calon kena bersedia sebab calon perlu buat huraian bagi setiap jawapan dia. Mm -hmm. Okay. Aa, jangan silap sebab kebiasaannya Kereta dua ni more on technical sebenarnya. Oh. Ah ha, kalau calon dia hilang huraian, kita takkan dapat markah. Sebab itu kadang-kadang kena hati-hati. Sebab itu saya kata tadi kena tandakan dan juga kena baca soalan dengan jelas supaya untuk mengelakkan calon-calon melakukan kesilapan dalam menjawab kertas dua tasawur Islam ini nanti. Hmm. Ini keyword dia Ustaz kan? Mm -hmm. kalau senaraikan, senarai je lah. Senarai je. Kalau terangkan, Baru kita ya. letakkan huraian dia. Ya, betul. Hmm. Macam itu. Sebenarnya. Okey. Okay. Dan ini antara kata tugas yang lain. Iaitu kemukakan hujah. Ha, kan. Bila macam ini memang pelajar ataupun calon takut sikit. Hujah. Dia akan terfikir kejap. Okey. Ramalkan. Dan perlu diingat calon. Peruntukan markah untuk soalan yang perlukan huraian. Dia ada satu soalan. Ada dua markah. Dan juga soalan kebat ni Soalan kebat sebenarnya dia punya stimulus ataupun pernyataan ayat tu ataupun mm -hmm. gambar yang diberi Ah, ha, memang soalan tu nampak alamak macam susah lah tapi sebenarnya soalan itu mampu diberikan penyelesaian yang paling mudah mm hmm. Ha, nanti kita akan share lepas ni bagaimana calon untuk menjawab soalan kebat tu ha, jangan okay. risau hmm, semuanya so akan kita kongsikan untuk, pada hari untuk, ini. untuk menjawab kebat ni ustaz kan ya yeah. Mm hmm. Okay dan yang kelima. Ah okey, kita nak tengok bagaimana cara untuk menjawab soalan yang tidak memerlukan huraian. Okey, kita minta tolong kawan kita seorang hmm Irfan boleh tolong bacakan soalan ini. Okey, silakan Irfan buka mic. Ya. Yeah. Okey, teruskan dengan soalan. Sekejap. Ha. Ah. Uh, senaraikan dua contoh uh, amat. Senaraikan dua contoh amalan bagi setiap hukum berikut. Satu, okay. sunat. Dua, makro. Okey. Irfan, perlu hurai right. tak? Uh, tak perlu. Tak perlu. Okey, kenapa tak perlu? Sebab dia suruh senaraikan dua contoh. Okey, markahnya berapa? Markahnya empat. Ya, jadi satu jawab satu soalan dapat dua markah. Uh -huh. Okey, tanya Irfad, Okey, job. Okey, okay. Okay. sama-sama. Okey, jadi bila nak jawab, ah ini yang saya tadi kata dai uh -huh. untuk pembuka jawapan. Inilah oh. pembuka jawapan dia. Okey, ah pembuka jawapan tu kena buat ataupun bukan kena buat digalakkan buat uh -huh. digalakkan untuk pelajar ataupun calon buat supaya dapat membantu penanda mengenal pasti jawapan mana yang dia nak tanda. Okey, jadi buat macam ni dua contoh amalan bagi setiap hukum berikut macam sunat. Apa saja amalan-amalan sunat yang pelajar tahu senaraikan. Okey, dan makruh apa saja amalan-amalan makruh yang pelajar tahu pun boleh senaraikan. Ah uh -huh. ha, just senaraikan saja. Tak perlu di uraikan. Mm -hmm. Boleh boleh calon. Mm, Maksudnya pembuka soalan tu kita boleh dapat daripada soalan lah, ustaz kan? Ya betul. Kita mm -hmm. ambil daripada soalan tu kita buatkan dia punya pembuka jawapan. Mm -hmm. Dan kenapa saya minta calon buat supaya calon dapat elakkan diri mereka daripada melakukan kesilapan. Ha, sebab kadang-kadang calon masa nak jawab tu dia main jawab je. Tapi dia lupa soalan mana dia jawab. Ah, ha, itu yang kita tak nak sebenarnya. Jadi ke, kalau untuk elakkan situasi ini, pelajar ataupun calon pastikan mereka buat pembuka jawapan untuk memudahkan mereka menjawab dan mengelakkan kesilapan. Excited eh, nak habislah tu Ustaz. Eh memanglah semua risau dalam dewan tu. Kan, ha, kepala berasap semua. Di last sekali kan Ustaz? Ha, betul. Ni last sekali. Okey. Okey. Jadi ini akan dapat dua markah. Ah, ha, dan lagi satu saya lupa nak pesan kepada semua calon di rumah dan juga di studio pastikan kalau bagi jawapan lebihkan dua. Oh. Ha, lebihkan Sepatut dua... Sepatutnya dia nak dua je tadi ustaz. Ya, betul. Ha, dan saya suka dua, suka lebih kan? Betul lah. Eh saya suka lebih. Ah ha, betul. <laughs> so jawapan pun kena lebih. Tapi oh, okay. jangan terlebih-lebih. Jangan terlebih-lebih. Ah <laughs> ha, tak baik. Ah ha, memazi amalan. <laughs> Okey. Okay, Jadi kalau soalan minta dua, tambahkan dua. Kalau okay. soalan minta tiga Tambahkan lagi dua. Mm -hmm. ha, sebab kadang-kadang untuk perikatan calon di rumah dan juga yang berada di studio. Kadang-kadang jawapan kita ni atas tu salah. Oh. Salah, salah sampai bawah baru jumpa betul. Ha, itu sebenarnya membantu calon untuk dapatkan markah. Mm -hmm. Mungkin dua atas tu salah. Tiba-tiba ya. bawah dua pula yang betul. Ha, betul. Itu memang biasa berlaku. Mm. Ha, so calon kena hati-hati. Sebab kadang-kadang calon ni dia dah dapat jawapan dia minta tulis je. Oh. Ha, okay. Tapi ha, bagi lebih insyaAllah. Okay. Dia akan membantu sebenarnya. Itu teknik yang kelima. Okay. Teknik yang keenam. Okay. Dalam calon dapat soalan yang kena buat huraian, pastikan calon kena hurai. Jadi calon saya digalakkan dan dicadangkan untuk menggunakan formula mudah hurai. Yang ada tiga benda yang calon kena tahu. Yang pertama, buat isi jawapan. Lepas tu pilih kata hubung. Ha, dan juga tanya kenapa kepada isi jawapan. Dan seterusnya, terus buat huraian. Ha, tanya kenapa tu penting. Dia memang membantu calon-calon semua. Ha, mm -hmm. nanti saya akan share kenapa. Okey. Ah okey. Ada ada contoh selepas ni Ustaz kan? Ada insya-Allah. Oh. Okay. Ha cuma saya nak ingatkan kepada semua calon. Ha, okey. Kalau boleh elakkan gunakan perkataan dan. Ha dan untuk. Ha, dan dengan untuk tu elakkan. Oh elakkan. Ya sebab kadang-kadang bila kita letak perkataan dan dan untuk dia tak menggambarkan huraian. Hmm. Ah ha, itu masalah. Sebab kadang-kadang hmm. bila tak dan ni penanda akan anggap itu ialah jawapan yang baru. Seterusnya. Ya betul. Hmm. Jadi elakkan jangan gunakan dan. Ha, itu. Buat isi jawapan yang pertama kata hubung dan kenapa kepada jawapan yang kita beri tadi. Ya betul. Ah. Ha, kita tengok contoh dia. Ha, ha, ha. Okay Okey. Ha, sebelum itu, cadangan saya kata hubung ni ada banyak. Hmm. Tapi saya cadangkan guna tiga saja. Ha, supaya kerana seperti. Okey, guna tiga cukup. Kadang-kadang ada pelajar ni dia memang Ialah dia kreatif Dia akan guna banyak Tapi kalau katakan pelajar dah buntu Dah tak jumpa dah kata hubung lain dah Pelajar, calon Gunakanlah kata kartu hubung supaya pun boleh Kerana pun boleh Seperti, seperti pun boleh Boleh Haa, hmm. ha, okey Ini dia Okey, tengok soalan ni Okey, semua tengok soalan ini ha, Kita minta tolong Adawiyah Okey, Adawiyah Hai Adawiyah, sihat? <laughs> Okey, cuba tolong bacakan soalan 1C Adawiyah. Terangkan tiga cara menyelesaikan masalah rasuah. Rasuah. rasuah dalam kalangan masyarakat. masyarakat. Ya. Okey. Okey. So dekat sini dia nak tiga cara menyelesaikan masalah rasuah dalam kalangan Masyarakat So Tiga cara Markah banyak tu Ustaz Ya Enam markah So Kita ada satu jawapan Dan juga satu Huraian Satu jawapan Satu huraian Oh cukup enam Ah kan yang tiga Memang dapat enam Tapi pesanan saya Kalau dia minta tiga Lebih kan Tiga Lebih ke dua Ya ada lima jawapan kat situ Okey Ingat yang itu Kalau di rumah Maupun di studio Okey Agak-agak dai ini Ada cara tak nak selesaikan masalah ni Dah ini Oh, cara nak selesaikan masalah. Hmm. Terangkan tiga, cara menyelesaikan masalah rasuah dalam kalangan masyarakat. Kita boleh kenakan denda ke, Ustaz? Okey, betul. Betul? Ah, oh. ah, Okey. Pertama, denda. Hmm. Itu isi jawapan. Eh, itu baru satu kan? ah. -ah. ah. Dia punya kata hubung, nak pilih mana? Supaya, kerana, seperti. Uh, supaya? Okey, sebelum nak pilih tu tanya dulu kenapa. Oh. Kenapa kena denda? Kenapa kena denda? Ah. Kerana... Mh hmm? uh, ah kerana apabila dengar masyarakat takut untuk melakukan rasuah. Alhamdulillah. Oh, Bijaklah itulah Tad? jawapan Tad? yang paling betul. Ya, tadi tak ustaz. Tad? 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 Eh betul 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 eh. Ya? Sebenarnya itulah cara nak bagi huraian. Oh, Okey kita tanya balik kenapa pada isi jawapan tu? Sebab kadang-kadang benda tu senang je. Uh -huh. Tapi bila pelajar dia pressure dia tertekan pressure kan. Sampai uh -huh. berasa-rasap semua tu. Uh -huh. uh, jadi <laughs> ini untuk membantu calon untuk memudahkan mereka membina huraian. Manya letak dulu tiga tu ha -ha. and then baru dia letakkan huraian dia ustaz kan. Ha, tanya hmm. dulu kenapa? Tanya kenapa? Ha, kenapa kat jawapan tu? Oh. Okey, ada tak cadangan lain untuk selesaikan masalah? Okey. Ha, cuba tanya kawan-kawan kita yang berada di rumah tu. Ahmad Aiman boleh cuba untuk jawapan uh, pada soalan yang kita bincangkan ini? Tiga cara menyelesaikan masalah rasuah dalam kalangan masyarakat. Okey, tadi Dani kata dah denda kan? Mhm. Mm okey. Aiman ada cadangan lain? Uh, melaporkan pada pihak berkuasa. Ha, ah, hmm. okey. Tanya kenapa? Kenapa Aiman kena lapor? Ah, uh, sebab pihak berkuasa ada ada kuasa, ada untuk Ah, uh, kuasa uh, untuk apa? Untuk kuasa so, untuk man. mm -hmm. Hapuskan. ha Hapuskan. Okay. tanya aiman good oh. eh, itu antara contoh dan untuk dua mana untuk kan kita dah kata tadi Apa? kalau aiman ni bijak <laughs> <laughs> kan syak, kalau kalau tiga tadi yes, saya uh, supaya kerana seperti dan, seperti, seperti. Yeah. kalau selain daripada tiga tu boleh terima ke ustaz boleh tak ada masalah tak ada masalahlah ha, ah. kita okay, ada masalah boleh okay. saja tapi jangan guna dan juga untuk oh ha, dan untuk kalau boleh elakkan Ha, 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 itu risiko sebenarnya Ada yang nak cuba tak untuk jawapan yang ketiga ya, ni? Ya, cuba ha. Suveta Okey, silakan Menangkap pelaku rasuah supaya masalah rasuah tak dapat diselesaikan Okey, betul ha, Ada supaya tu Ya, betul ha, So, okay. Suveta bagi satu jawapan dan juga satu huraian Dah dapat enam markah baik jawapan yang kan untuk semua calon termasuk calon yang berada kat depan saya <laughs> ni okey okey ini contoh <laughs> okay. jawapan calon sebenarnya kita semak sama-sama ya saya lupa kita tanda ni dan juga tanda makan markah, -markah. okey ini contoh jawapan calon mhm uh -huh. okey tiga cara menyelesaikan masalah rasuah adalah okey yang pertama okey dan nampak tak ha cuba dan bacakan mengenakan hukuman yang berat supaya rasuah dapat diselesaikan. Pertama, okay. yang kedua, membuat laporan kepada pihak berkuasa supaya pelaku dapat ditangkap segera. Okay. Yang ketiga, menangkap pelaku rasuah supaya masalah rasuah dapat diselesaikan. Okay. Oh, betul lah betul. So, Saya kata ada supaya supaya. Ha, ha ada calon? Uh -huh. Ada calon. Dia malu nak guna supaya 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 banyak-banyak. Ha, dia kata eh samalah cikgu Samalah ustaz Malulah nak tulis Dah tulis je lah Tak ada masalah Walaupun guna kata hubung yang sama Untuk semua jawapan Ia tidak menjadi satu kesalahan okay. Yang salah gunakan jawapan yang sama ha, Itu salah paling besar lah Okay Agak-agak lah untuk semua Calon-calon ha, yang ada kat depan ni Jawapan ni Berapa markah kita nak bagi? Kalau sayalah ha, cikgu okay, kan saya, saya, saya rasa boleh bagi 6 lah ustaz 6 nah, markah mm -hmm. Okay cuba tanya Kita punya calon Okey, ada, uh -huh. ada wiyah? Ada wiyah? nak bagi berapa markah? Enam. Ah. Uh. Sebab dia ada isi dan huraian. Okey, enam oh, markah. Dia kata ada isi dan huraian. Okey, uh, untuk Irfan? Ah, uh, sama juga. Sebab lengkap jawapan dia. Ah, uh, okey. Mm -mm, kalau ustaz pula? Sebenarnya. Ya, yeah, uh, sebenarnya. Sebenarnya. Dia cuma dapat 4 per 6. Empat per enam je? Ah, empat per enam. Kenapa tu Ustaz? Ah, ha, yang ini saya nak beritahu ni. Okey. Ha, okay. Sebenarnya, kalau kita tengok, jawapan nombor satu dengan nombor tiga. Uh -huh. Tengok huraian ni semua. Ah, ha, Calon-calon di rumah ataupun di studio. Okay, kita tengok huraian untuk jawapan pertama dan juga huraian untuk jawapan yang ketiga. Macam sama ke lain? Oh, lah, macam sama lah Ustaz. Ya saya. Bila uh -huh. sama dah ini, jadi yang bawah ni takkan dikira sebagai huraian. Oh sebab dah gunakan untuk yang atas tadi mm -hmm. tu. Hmm Okey. so sebenarnya yang ini ialah huraian yang sama maksud. Mm -hmm. Aa, jadi sebab itu saya kata calon kena hati-hati. Maksudnya tolak satu markah. Ya betul. Tolak, tolak satu. Tinggal lima Tinggal lima. Lagi satu dekat Lagi mana Lagi satu. Ah kalau tengok jawapan yang pertama dan juga jawapan yang ketiga. Mhm. Mm Mengenakan hukuman yang berat dan mm -hmm. juga menangkap pelaku rasuah kadang-kadang kadang-kadang mereka meletakkan dua jawapan ini sebagai satu isi jawapan yang sama. Oh. Ha, kan? Contohlah jawapan lain dai. Kalau kita tengok TV, apa yang kat TV ada cerita pasal rasuah. Aha. Kempen kan? Kempen? Ah, ha, so kempen pun boleh dijadikan sebagai satu jawapan. Oh. Ha, melakukan kempen. Apa contoh kempen? Mm -hmm. Seperti kempen jangan ambil rasuah. Settle. Dapat dua Markah. oh macam tu je ustaz yeah. kan ha dalam kita menjawab tu pun kita kena hati-hati takut sama dengan jawapan yang di atas ha, betul cuma lagi satu dai mm -hmm. kalau jen juga kepada semua calon kan dia bagi tiga je jawapan mm -hmm. kan tadi kita dah pesan kalau boleh kalau minta tiga lebih kan dua lebihkan dua ya Maksudnya betul yang lagi dua tu dapat menyelamatkan kesilapan ya, betul. kita betul. insyaallah sas... dia akan dapat membantu calon sebenarnya oh ini tips yang cukup-cukup lah nak dapat ah. full mark ni sayang tau enam markah ni kalau kita sia-siakan sebab enam markah ni boleh bantu kita untuk lulus dengan cemerlang ustaz kan betul mm -hmm. tak dinafikan okey cuma saya ada bagi saya ada bawa satu lagi contoh Aha. contoh jawapan Okey. Ni jawapan calon yang lain. okey kita tengok sama-sama contoh jawapan yang lain daripada calon yang lain. Mhm. Uh ah -huh. okey. Agak-agaklah semua calon yang di rumah maupun yang ada di studio uh -huh. di bedai okey. Agak-agaklah berapa markah kita nak bagi ni? Oh, lapor. Jawapan macam tu je. Mhm. Uh -uh. Kalau macam ni saya rasa boleh full mark juga ni ustaz. Ha full mark. Kenapa full mark? Hmm, sebab dia cukup dengan poin dia dan juga Uh, supaya kerana dan juga penerangan dia Ustaz. Ha, cuba hmm. dia tengok jawapan calon ni. Aha. Dia buat ayat macam tu je dia Oh. Laporkan kepada polis. Laporkan kepada polis. Ha, lepas tu tangkap cepat-cepat. Oh. kan? Okay. Betul tak macam pelik kan? Aha. Ha. Takkan nak bagi semua markah ni penuh? Ah, oh. ha. betul tak? Betul lah. Lepas tu tengok jawapan yang ketiga. Belajarlah agama. Oh, bagus eh. Ah, ha. macam tu je jawapan dia. Okey, kuatkan iman, Nah, yang last tu, cuba tengok jawapan yang last tu. Aha. Kalau orang bagi, jangan ambil. <laughs> Okey, itu yang saya tanya. Adakah markah penuh ataupun tidak? Ini budak-budak TikTok ni, Ustaz. Oh, <laughs> <laughs> gitu eh. <laughs> Okey, sebenarnya calon, ah ini untuk ingatan kepada semua calon sama ada di rumah ataupun berada di studio, sebenarnya jawapan ni kalau pelajar ataupun calon jawab dengan bahasa yang mudah pun boleh dapat markah. Aha. tapi bahasa itu kenalah bahasa yang difahami. Okey. okey macam ni pun ini pun dapat 6 markah. Oh ah, dapat ini. enam markah. Ya enam markah. Tadi Masin dia kata boleh markah. diterima. Ya. Hmm. Sebab kenapa boleh diterima? Sebab ayat yang diberikan itu ialah ayat yang mudah difahami. Hmm macam mana murid-murid? Okey. Boleh dapat ke apa yang ustaz ajar kepada kita? Boleh, Okey, Kita nak belajar dengan lebih lanjut tentang subjek tasawur kertas dua ni Ustaz. Saya rasa seronok sangat. Uh, saya nak kembali untuk belajar SPM. Tapi kita berehat dulu seketika. Tori Ilan Najah, SPM Ishrin. Ishrin, kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Antumana to Tariq ilan Najah SPM Ishrin. Ishrin. Kita kembali dalam uh, pelajaran kita pada hari ini. Tasawur Kertas 2. Gambaran Islam. Dan menariknya hari ini kita ada ataupun murid-murid... ...daripada yang bukan beragama Islam. Ustaz okay. kan? Ya, yeah, uh, betul. Masya Allah. Apa-apa uh, pun kita nak dapat e dalam subjek ini Ustaz. Boleh kita teruskan lagi? Insya Allah boleh. Nain, okay. Terima kasih. Silakan okay. Ustaz. Okay. Kita akan teruskan kepada teknik yang keenam. Okey tadi saya ada pesan kepada calon sama ada di rumah ataupun di studio okey kita boleh guna bahasa yang mudah dan pastikan bahasa itu bahasa yang difahami ah ha, tapi bukan dialek daerah. tiba-tiba ha, orang Jawa kan tiba-tiba keluar jawapan Jawa. Ah ha, tu tak jawapan boleh. Jawa tak boleh. Tak boleh. Ah ha, sebab yang tanda bukan orang Jawa yang oh, tanda, tanda, Kita tak tahu siapa yang menandai. Okay. Ah ha, cuma saya nak bagi tahu ini kalau calon kalau calon dia boleh gunakan jawapan ayat yang lengkap Mhm. Mm Silakan. Saya saya memang alu-alukan. Tetapi kalau calon ini dikatakan kadang-kadang ialah -kadang, kita tengah periksa kan. Kadang-kadang dia clueless. Mm -hmm. ha, kan, dia memang tak ada idea. Jadi calon boleh guna bahasa yang mudah, bahasa yang biasa-biasa pun boleh. Yang penting bahasa itu difahami. Aha. Tak ada masalah. Ha, sebab yang penting jangan kosongkan jawapan anda. Mm -hmm. Ha pastikan buat jawapan tak kisahlah macam mana pun. Buat aja. Jangan ha, ha. bubuh bahasa Jawa sudah, ustaz. Jangan, jangan dia jangan. Ha kalau contoh, contohlah orang Kelantan tiba-tiba tulis -tiba bahasa apa? Uh, dialek Kelantan dalam jawapan ha. yang tanda orang Johor memang tak dapat apalah. Dia pun tak faham apa yang diungkapkan oleh <laughs> calon tu. Okey. Okey ni, sebenarnya tasawuf kita tak perlukan dan tak pentingkan kepada tatabahasa. Oh. Yang penting kita faham apa yang calon nak sampaikan hmm -mm, Dan dapat markah penuh. Ya, betul. Ah ha, itu sebenarnya. Okey. Dan yang ketujuh, uh, ha, yang ketujuh kita nak jawab soalan kebat. Ha oh, ni yang saya tunggu-tunggu daripada ha, tadi ustaz. Kan, soalan mm -hmm. kebat. Semua orang takut dengan kebat. Saya pun tak faham kenapa takut sangat dengan kebat. Ke, ustaz? Kebat je. <laughs> kan bukan ada apa-apa. Cek kono ni. Kan. Okey. Sebenarnya calon ha, semua benda yang bermain di fikiran calon selama mm -hmm. ini ialah soalan kebat susah mana-mana saya pergi saya pergi mana-mana jumpa calon mesti dia kata susahlah Ustaz Kebat susahlah Ustaz Kebat mm -hmm. ha, ya, Kebat memang susah soalannya susah tapi bunyi dia susah Ustaz ya kebat. memang itu antara yang paling digeruni sebenarnya oh. ha, sebab calon untuk makluman calon di rumah dan juga yang berada di studio setiap soalan ada satu soalan Kebat soalan satu ada satu Kebat soalan dua Kebat dan sampai soalan nombor tujuh kita ada satu soalan Kebat Uh -huh. ha, jadi sebenarnya soalan dia susah tapi jawapan kita boleh mudahkan. Oh, ha. ada teknik dia ustaz kan? Okey, ada teknik dia sebenarnya. Jangan risau. Semuanya akan saya kongsikan pada hari ini kepada semua calon. Okey. Okey. Okey, terus. Okey, sebenarnya sebelum itu, dalam untuk menjawab soalan hebat pastikan calon ada tujuh elemen ini. Mhm. Uh -huh. okey. Yaitu ada isi jawapan, ada huraian satu, huraian dua, huraian tiga. ...empat, lima dan juga kesimpulan. Dicadangkan buat macam ni. Mm -hmm. Okey, ha, kena ada tujuh elemen. Sebab sebenarnya da'i, saya dengar-dengar bisikan sebenarnya. Oh. Ha, kita <laughs> ha, kita takut takut sebenarnya tahun ini 2020 ni best terakhir KBSM. Aha. Uh -huh. Soalan kebat yang selama ni 4 markah jadi 6 markah. Wah. Ha bila dah 6 markah, ha, ini yang saya sediakan 7 elemen. Oh. Kalau calon jawab dengan ada 7 elemen dalam soalan kebat, alhamdulillah mereka dah boleh cover untuk 6 markah. Banyak tu ustaz. Ya. Yeah. So dia tak boleh tinggalkan satu daripada uh, poin-poin yang ustaz sebutkan lah. Ya yeah, betul. Elemen-elemen mm -hmm. ha, ni. Mm -hmm. Sebenarnya kalau ikut dalam peraturan lembaga peperiksaan dalam buku yang diterbitkan oleh Lembaga Peperiksaan Malaysia untuk soalan KBAT saja, dia boleh sampai 8 markah. Oh. Ha, kan? 8 markah. Jadi kita sediakan dulu untuk tujuh sebab mm -hmm. kemungkinan kita takut tahun ini keluar soalan KBAT yang 6 markah. Mm -hmm. Bila enam markah, calon dah ready dah kat sini. Tapi dengan kita tak perlu elemen. bimbang lah Ustaz kan? Yes, ya saya. Oh, kalau kita dah ada jadual seperti yang Ustaz berikan ni. Mm -hmm. Mm -hmm. Jadi ini untuk membantu calon. Jadi untuk isi jawapan ni calon-calon... ...berikan jawapan yang berkaitan dengan soalan. Mm -hmm. Okey, yang satu, hurah yang ringkas je. Gunakan gunakan yang tadi supaya, kerana. Supaya, oh. kerana. Ambil tadi yang mula-mula tu. Okay, lepas tu huraian yang satu sampai huraian yang lima ni sebenarnya... ...calon boleh isi untuk contoh... ...kesan baik atau kesan buruk dan juga punca berlaku dan juga cara mengatasi. Letak mana-mana pun tak kisah. Uh -huh. ha, kalau calon letak kebaikan dia, keburukan pun boleh. Uh -huh. Yang penting calon hurai semua. Dan kesimpulan tu dicadangkan, itu itu rumusan ringkas yang berkaitan dengan isi jawapan yang calon buat. Mhm. Uh -huh. ha, okay. ini elemen yang digalakkan untuk ada dalam soalan jawapan soalan kebat okay, yang perlu diselesaikan oleh calon-calon SPM. Mm -hmm. Okey. Kita tengok contoh, boleh? Ah, saya ha. pun dah tak sabar ni ustaz nak, okay. nak cuba. Kita tengok contoh bagi. dia. Ah, sebab memang ini perkara yang paling ditakuti. Mm -hmm. Sebenarnya. Okey. Soalan tadi ni dan ini boleh baca? Boleh. Ramalkan okay. implikasi sekiranya peraturan jalan raya tidak dipatuhi. Ah, okay. Aha. Kita cuba tanya Suveta. Ada lagi Suveta. Ha. Suveta? Okey, ah. cuba jawab soalan ni bernilai 4 markah. Bagi dulu jawapan ni, jawapannya Suweta. Ha, jawapannya. Ah, jawapan dulu. Kes kes kemalangan jalan raya akan meningkat kerana pemandu tidak mematuhi peraturan dan undang-undang jalan raya. Dan kesan kesan kemalangan ini akan menyebabkan menyebabkan kes kematian akan meningkat. Mhm. Mm ah, okey bagus. Wow, dia terima siap terima bagi kasi. huraian lagi. Ha, siap bagi huraian lagi. Hmm, Advance. Okey, tanya tepukan untuk Suweta. Yeah. Ha, okey. Itu satu All jawapan. Right. Kemalangan akan meningkat. Meningkat. Okay, ada ha. tak lagi jawapan-jawapan lain? Ha. Ha. Ada murid-murid okay, yang, yang nak cuba? Yang nak cuba? Isla ada Isla. Okey, Isla cuba. Ah, dia menyuruh pula ustaz. Malu. Hmm. <laughs> Malu <laughs> okay, ada Uya. Cuba, ah, ada Uya. Ah. Uh, Apakah implikasi sekiranya peraturan jalan raya tidak dipatuhi? Apa jawapan dia? Ya, kemalangan akan berlaku. Mhm. Mm kerana pemandu tidak mematuhi peraturan eh tidak mematuhi undang-undang jalan raya mm -hmm. oleh kerajaan. Okey. Okey. kesan. Ah ha, teruskan, teruskan teruskan teruskan. Kesannya, semakin am. Um, ini akan jabatan kerajaan menanggung kerugian yang besar. Mhm. Uh -huh. Okey. Terima kasih. Uh, okay, Itu so, antara contoh jawapan. Oh itu cara memberikan cara. huraian saya. So, okay, Okey, betul. Ni uh -huh. saya akan share dekat sini, saya akan kongsikan dulu bagaimana kita nak tanda jawab soalan tanda soalan ni. Uh -huh. Okey. So empat markah. Okey, ini contoh jawapan. Dan pastikan calon kena buat dalam perenggan. Oh, ah. tak boleh point? Tak boleh. Oh, dia kena dalam ayat, dalam <laughs> yeah. perenggan. Sebab kan? bila calon buat point itu menandakan calon bagi jawapan-jawapan yang... Berlainan. Oh. Jawapan oh. Okay. Ya, pandai-pandai. Boleh pandai jadi ustaz dalam lepas ini. Alhamdulillah. <laughs> Okey. Okey, ini contoh jawapan yang calon bagi. Kalau semua okay. boleh tengok contoh jawapan ini. Kemalangan maut pasti semakin meningkat. Uh -huh. Kenapa meningkat? Kerana pemandu kenderaan memandu contoh pemandu memandu kenderaan tanpa menghirakan orang lain ya. seperti memandu pemandu meninggal dunia akibat memandu terlalu laju ni contoh so markah kat sini ada satu markah kemalangan tu isi jawapan uh -huh. huraian dia pemandu memandu kenderaan tu huraian ya. okey huraian yang kedua pemandu meninggal dunia tu contoh mhm uh -huh. kan? Okay, kesan dia huraian yang ke 4 ya. kemalangan ini akan menyebabkan kerajaan menanggung kerugian besar ya. okey cara mengatasi pihak berkuasa perlu membuat rondaan di kawasan yang sering berlaku kemalangan maut. Uh -huh. ha, oleh itu, terus uh -huh. buat kesimpulan. Oleh itu tu rumusan dia ke, Ustaz? Ya betul. Oh, yang rumusan Ustaz, dia. letak di bawah sekali tadi tu. Ah, ya. oh. ini rumusan. Kalau calon buat macam ni insya-Allah. Kenapa saya highlightkan kerana seperti kesan sebagai langkah mengatasi dan uh -huh. juga oleh itu ini antara cara untuk calon benar jawapan soalan Hebat. Hmm. Kalau bawah sekali kita tulis uh, rumusannya, kita hendaklah selalu berhati-hati ketika memandu di atas jalan raya. Boleh terima Ustaz? Boleh. Okey. Yang penting dia ada kaitan dengan jawapan itu. Mm -hmm. Kalau dai kata, oleh itu kita hendak beli motor. Bolehlah. <laughs> ha. Tak ada kaitan langsung. Tak ada kaitan. <laughs> tak ada kaitan. Okey. Ha. Ini kalau calon jawab macam ni mm -hmm. Alhamdulillah dia akan dapat empat. Markah... Wah... Okey... Sangat tersusun Ustaz... Ya... Yeah. Bila kita bagi poin... Huraian... Kesan... Lepas tu... Langkah mengatasi... Dan penutupnya... Ya yeah, betul... Oh... Best lah Ustaz... Okey... Mm -hmm. Saya cuba nak tanya... Kepada semua... Mm -hmm. Sama ada di rumah... Ataupun yang berada di studio... Ada tak jawapan lain? Haa... Ha, ada, ada tak implikasi lain... Yang kita akan dapat... Kalau... Apa... Kalau... Peraturan jalan raya... Tak dapat dipatuhi... Mm hmm... Ada tak? Ah, ha, selain daripada kemalangan meningkat, ada tak yang lain? Ada siapa nak cuba? Apa jadi kalau semua orang memandu tak ikut peraturan? Hmm. Ah, ha, itu sebenarnya kita nak tanya kepada soalan tu. Okey, Ahmad. Boleh cuba? Aiman, Ahmad Aiman. Ah. Ha. <laughs> ha, apa implikasi? Ha. implikasi ha, dengar tak? Ah ha, dengar. Dengar dengar. Alhamdulillah. Teruskan. Aplikasi sekiranya ha, peraturan jalan raya tidak dipatuhi adalah melahirkan masyarakat yang biadab. Oh. betul? Baguslah Tahniah ah, Iman Tahniah Di luar pemikiran saya jawapan itu ah. Tapi jawapan itu diterima Diterima Betul saya. Ya sebab Dalam soalan kehebat mm -hmm. Dia tidak ada Peraturan yang khusus oh. Yang spesifik Mana-mana jawapan Yang ada kaitan dengan soalan yang ditanya Itu adalah jawapan yang bertepatan dengan soalan tu. yang paling geram sekali kalau potong barisan jelah ustaz. Ha, contoh. <laughs> itu biadab lah. Ha, ustaz. itu biadab kan? Ha, itu nak contohnya memotong barisan. Hmm. Ha, okay. Sebenarnya kalau calon sebenarnya kalau calon untuk kebat ni dia susun jawapan tu banyak-banyak sebenarnya susunan jawapan itu membantu calon untuk membuat huraian satu, huraian dua, huraian tiga sampailah untuk sampai kesimpulan. Hmm. Sebenarnya. Okey. Okey, okay. Boleh eh? Boleh. Okay. Cuba kita tengok uh, jawapan daripada calon ini. Okay. Ha. Jawapan calon ini macam ni je. Oh, ramai yang mati. Ya. Yeah. Kerana bawa kereta macam orang gila. Yeah. Seperti bawa motor laju-laju. Lepas tu mati kata atas jalan raya. Kesan benda ini anak-anak jadi anak yatim. Sebab itu polis kena buat roblox supaya orang takut bawa laju-laju. Kesan baik Roblox orang bawa motor baik je. Oleh itu, kalau kita naik motor, naik motor baik-baik sikit. Ingatlah orang tersayang wah. Ha. ha, ha. Jawapan <laughs> macam ni je. Agak-agak nak bagi berapa apa ni Dai? Hmm, kita rasa... bagi kita tanya tuan calon, calon kita tu. Okey. Ha ah. Ha. ha kalau murid-murid sekalian nak bagi berapa markah ni dengan jawapan yang menarik ni? Okey. Ah. Ha. Irfan nak bagi berapa? Teka je Irfan. Uh, hmm. Kalau saya bagi 4 dot. Ah. Oh, penuh yakin dia jawab 4. Uh. Hmm, bagus. <laughs> Islam nak bagi berapa? Ha, Isla? Uh, kalau saya bagi 4 markah. Hmm. 4 hmm, juga. Okey. Ada Wiyah? Saya bagi 4 markah. Oh, dengan confident bagi empat ya? markah. Cik <laughs> kita ingin cik Rita. Saya bagi tiga markah. Oh, dia bagi tiga markah. Tiga markah. Okey, Cik Kenapa tiga? Okay. kita tanya Cik Kenapa tiga? Uh, sebab... Ayat dia macam tergantung. Mm -hmm. uh, then... Yeah. Tak ada kepala ayat. Tak oh. ada kepala ayat ataupun dia punya ayat yang depan. Eh? Mm -hmm. okay, sebenarnya ya. Ya. untuk pengetahuan semua calon yang berada di rumah ataupun di studio, mm -hmm. okay, sebenarnya jawapan ini pun boleh diterima mm -hmm. dan markah yang diberikan oleh pemeriksa, markah penuh. Oh, macam ni pun boleh, Ustaz? Ya, eh? kita mm. nak yang ringkas-ringkas saja. Kita tak, <laughs> tak nak jawapan yang terlalu panjang. Sebab kadang-kadang bila... Ini khusus untuk calon yang memang dia tiba-tiba tengah jawab-jawab tu dia memang hilang ingatan sekejap. hilang <laughs> ingatan. Ah, ha, kan? Dia tak dapat nak fikir macam mana aku nak jawab ni. Soalan kena ramal-ramal ni. Kita oh. bukan Tok Nujum nak ramal. Oh. Kan? Okay, sebenarnya, bila soalan macam ni keluar, kita cuba tengok apa yang berlaku di sekeliling kita. Ah, uh -huh. ha, berlaku, yang berlaku di sekitar kita. Okay, kalau nampak orang bawa motor laju-laju, apa jadi? Uh -huh. Ha, contohlah. Contoh, eh, contoh. Apa jadi kalau semua orang bawa motor laju? Ha, oish, nanti uh, akan berlanggar lah Ustaz. Ha, betul. Jawapan macam tu je. Ramai akan berlanggar. Kenapa berlanggar? Kerana tak jaga keselamatan. Keselamatan. Ha, okay. Hmm. Apa contoh tak jaga keselamatan tu? Hmm, tak pakai topi keledah. <laughs> ya, betul. Ha, okay. Jawapan macam tu pun macam kita pun boleh terima sebenarnya. Oh. Ini khusus untuk calon Ya memang kalau masa dia menjawab tu dia memang tak ada idea. Blank lah ustaz ah, kan. Ah betul. Tiba-tiba hmm. kan tengah-tengah jawab tiba-tiba memang oh tak ada mati sekejap. <laughs> okey ah dia kena refresh balik lah. So, <laughs> tengok balik apa yang berlaku. Sebab itu masa kita 2 jam 30 minit ni uh -huh. okey gunakan sebaik mungkin pastikan calon sediakan masa itu mencukupi sebenarnya. Sebab itu saya tak galakkan untuk calon jawab 7 soalan. Oh. Sebab kebiasaannya kalau budak tu dia budak yang rasa macam ada masih lebih? Ah uh -huh. dia akan buat tujuh soalan. Ha, saya cadangkan jangan buat 7 soalanlah. Uh -huh. Buat lima. fokus untuk lima soalan untuk dapatkan markah yang maksimum. Oh, okey. Ah ha, itu saja. Jadi pastikan kadang-kadang memang ada setengah pelajar ataupun setengah calon dia malu nak jawab macam ni. Ah uh -huh. ha, dia malu sebab kenapa malu? Alah macam ni boleh ke cikgu? Boleh ke ustaz? <laughs> kan. Macam ya-ya yeah, yeah, je yeah. macam tak ya-ya je. sebenarnya inilah Realiti kebat Kebat bukan soalan dan yang memerlukan jawapan yang hebat ha. Tak Tapi ia nak jawapan yang mampu pelajar berikan Yang boleh menyelesaikan sesuatu Masalah ataupun situasi Okey cantik Ustaz Ada uh, topik lagi ke selepas ini yang kita nak belajar Ustaz? InsyaAllah kita akan cuba fokus kepada mm -hmm. macam mana kita nak jawab kebat ni Oh. Ha, sebab kebat ni sebenarnya satu benda yang pelajar takut Ah, sedangkan macam ustaz sebut tadi kita boleh mudahkan dia. Ha betul. Ha ah. ingat mudahkan jangan susahkan ah, mudahkan, dan selesaikan. Ya. Yeah. <laughs> Okey, itu yang penting. Ah, ah. Tapi saya nak pesan kepada semua calon. Untuk kebat ni, kadang-kadang calon dia suka jawab dengan jawapan yang yang terlalu bombastik oh. ataupun kita panggil gramatis. Okey. Okay, kalau calon calon memang boleh berfikir dengan baik saya memang amat galak-galakkan. Ya. Yeah. Okey, buat jawapan dengan yang paling bagus dengan ayat yang paling cantik. bila kita baca jawapan tu memang wow, jawapan ni memang hebat. Mm -hmm. Tapi ada sis tengah calon ni dai, dia tak boleh berfikir untuk bagi jawapan yang amat gramatis. <laughs> ha, sebab kita tahu ada memang yang lah kita tengah tertekan tengah jawab soalan kan. Okey. Jadi gunakan jawapan ataupun ayat yang mudah tapi ayat itu bermakna mm -hmm. dan ayat itu difahami. Hmm. Ha, kalau kita buat ayat yang tak difahami, itu akan merugikan penanda sebab penanda tengok tadi markah, hilang hmm. markah. Okey, kita takut kebat ni enam markah. Hmm, hmm. So kena hati-hati. Hati di situ. Jadi, kebat ni dia uh, soalan yang terakhir, ustaz. Tak juga. Oh. Ah ha, di setiap, setiap satu soalan, hmm. dia ada satu soalan kebat. Contoh satu A1, satu A2, satu B1, satu C kebat. Oh, satu ni soalan lain. Oh, ho, macam tu. Ah ha, dia ikut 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 kesesuaian dan ikut apa yang difikirkan oleh pihak lembaga peperiksaan uh -huh. ha, kita tak tahu soalan tu keluar macam mana yeah. ha, tapi kena bersedia untuk pastikan calon boleh jawab dengan baik uh -huh. ha, itu, itu penting tapi saya nak sangat calon jangan uh -huh. kosongkan jawapan uh -huh. kalau kebat ni buat ayat biasa itu yang saya harap sangat-sangat Okay, itu yang paling penting sebab hmm. jangan kosongkan jawapan bila kosong kita tak boleh nak tanda tak boleh bagi markah. Oh okey ayat tu macam kita tengah sembang sembang lah Ya betul. Ha yang ha, penting pun boleh diterima. Ha ya, dan betul lah ini. Yang penting dia faham. Hmm. Ha, ingat kalau pelajar dah buat dia baca dia faham hmm. insyaallah pandai dia faham. Oh. Ha tapi kalau calon buat dia tak faham insya-Allah dia pun tak faham. <laughs> dia ha. tulis dia pun tak faham. Ya, kalau <laughs> macam tu. Dia tulis apa yang aku tulis ni eh? Ha, ah tak apa. Ha, kalau waktu dia macam tu tak faham, kita yang menanda lagi tak faham. lagi tak faham. Betul. Itu okay. ya, kena jaga-jaga. Sebab ya. itu kena semak jawapan dengan baik dengan teliti, pastikan elakkan kesilapan dan kecuaian. Mhm. Uh -huh. Kebat ni. Tapi dai sebenarnya, ah ha, ni ada satu lagi rahsia. Oh rahsia. Ha, rahsia untuk soalan kertas 2 sememangnya kita nampak macam soalan itu soalan AC. Uh -huh. Tapi ikut trend daripada Lembaga Perpuluhan Malaysia, sebenarnya soalan kertas dua ini, 50% ialah soalan yang aras rendah. Uh. Sebenarnya, 50% aras rendah. 30% ialah aras yang sederhana. Dan 20% saja soalan itu berkisar tentang aras yang tinggi. Uh -huh. aa, tapi Sebenarnya kalau calon baca, dia study, dia buat latihan, insya Allah 50 markah untuk kertas dua, dia boleh dapat. Senang-senang dia. Ya betul. Mm -hmm. Lembaga tak zalim insyaAllah allah mm -hmm. ha, dia pun memikirkan masa depan pelajar kita. <laughs> betul cikgu. Okey, okay. boleh kita teruskan? Okey, kita teruskan. Okey. Rahsia yang perlu saya kongsikan kepada semua calon. Ah ha, di rumah dan juga di studio. Mm -hmm. Kalau ada jawapan yang anda rasa salah, jangan padam. Jangan padam, jangan padam. Boleh mm -hmm. kan? Pelik tu. Ha, ni first time dengar kan? First time dengar. Ha, sebab <laughs> biasa orang kata kalau salah padam. Eh padam lah. Ha, tu pergi. Lah <laughs> okay, sebenarnya kalau kertas dua, kertas dua saja. Kertas tu jangan. Oh. Kertas satu kalau salah kena padam. <laughs> kena tukar jawapan baru. Ini tu kertas dua saja. Kertas dua saja. Awak jangan pakai untuk kertas satu. Ya calon-calon. Ha, gini ingatan ni. Kalau calon dia buat soal. Sorry dia buat jawapan. Tiba-tiba salah. Kan salah. Bila salah jangan padam. Kenapa jangan padam Dani? Uh -huh. Agak-agaklah. Ish, saya tak tahulah ustaz sebab ceramah tu ceramah. Uh, mungkin uh, boleh jadi jawapan tu betul. Betul. Ha, <laughs> <laughs> itulah dia. Sebenarnya kertas dua calon dia bagi banyak mana jawapan pun penanda atau pemeriksa akan tanda jawapan tu. Mm uh -huh. ah, jadi jangan risau. Bagi je jawapan. Kalau salah, jangan padam. Sebab uh -huh. itu saya ingatkan kepada calon supaya gunakan satu helai untuk satu soalan. Ah ha, itu pentingnya. Ha, sebab nanti bila tiba eh macam eh macam nak tambah jawapan ah ha, boleh gunakan kertas selayan yang sama tu untuk tambah jawapan-jawapan yang baru. Ah ha, so tak kisahlah jawapan tu agak panjang sikit pun tak apa Ustaz, tak kan? apa. Ah ha, hmm. kalau ikutkan dalam kalau nak masuk dalam peperiksaan pun calon tak dibenarkan bawa liquid paper ataupun correction tape. Oh, tak boleh. Ah ha, sebab kita tak nak nilai ni. Mm -hmm. ha, so calon Jangan Jangan pandang jawapan Jangan potong Once Calon potong je Kita tahu Oh calon tak nak jawapan di, Disemak ha, Sedangkan saja. mungkin Boleh jadi jawapan tu betul ha, Betul Sebab kadang-kadang Yang dipotong Itulah yang betul Allah Kita nak apa apa Tengok je lah <laughs> Kan Okay So ingat Ini rahsia yang paling besar Jangan pandang jawapan anda Calon-calon jangan pandang Kalau ada sesalah Tukar jawapan yang Baru Jangan mm -hmm. tukar Tambah jawapan yang Baru Mm -hmm. itu saja kita dulu jangan jangan padam ah ha, ini benda rare yang orang tak suka buat <laughs> tapi saya suruh anak anak murid saya buat oh ya yeah. ya saya kata jangan padam jangan padam dia kata uh -huh. ustaz kena padam kenapa salah malu saya <laughs> siapa yang kena lawak Awak <laughs> <Orang> tak kenal <laughs> kan ini sibuk kata malu-malu buat je. Betul. Ha, fikir malu memang kita akan dapat kesilapan dan kesalahan. Mm -hmm. Ini first time saya dengar Ustaz. Ha, <laughs> kan? kan? <Ren. laughs> kalau saya dulu-dulu kalau salah tu memang kita padam lah kan? Dan ha. tulis jawapannya betul. Betul. Ah, ha, ha, tapi kertas ke? dua ni subjektif. subjektif. Main. Ha, dia bukan macam objektif punya soalan mm -hmm. ataupun mm -hmm. item objektif yang ada satu jawapan je. Mm -hmm. ha, untuk subjektif ni jawapan dia ada pelbagai. Mm -hmm. ha, tapi dia ada peraturan pemarkahan dia lah ataupun rubrik pemarkahan dia. Mm -hmm. Tapi sebenarnya tak kisah dia akan tak walaupun calon bagi jawapan banyak aa, bagi je kita hmm. ataupun pemeriksa cikgu akan tanda semua jawapan yang diberi kadang-kadang ada calon tu buku jawapan tu ada 8 helai dia tambah lagi 3 ha kira, -kira dia memang dia nak bagi jawapan yang banyak tak ada masalah oh, kita tak ada kita masalah kita akan tanda aa, hmm. okay, penanda atau pemeriksa akan tanda semua jawapan yang diberikan oleh calon dalam kertas dua tasawur Islam Mhm. Mm okey, Boleh kita teruskan? Okey, kita kita teruskan lagi. Mhm. Mm okey. Ada beberapa tip tambahan yang ingin mm -hmm. saya sampaikan kepada calon-calon di rumah ataupun calon-calon berada -calon di studio. Okey, yang pertama, tulis jawapan guna pen sebab ada calon ni dia gunakan pensel. Oh. Haah, -ha, dia teringat zaman sekolah rendah agaknya. <laughs> ha, okey. Dia tulis pakai pensel dan ada calon dia gunakan dakwat basah. Oh. Ha, saya cadangkan kepada calon jangan guna dakwat basah sebab kadang-kadang bila tengah tulis tu dia tergeser sikit je hilang dah selama ha, sebab tak kering lagi dawat tu. Uh -huh. Ha so elakkan guna pensel dan juga elakkan guna pen dakwat basah. Uh -huh. Kalau boleh jangan guna pen warna merah. Oh. Ha Tak jadi cikgu pula tu. Betul. Ha, sama ada pen biru atau pen hitam. Uh -huh. Ha ha. Ha okey. Yang kedua, satu soalan untuk satu helai kertas. Oh. Ha, okey, satu Walaupun soalan satu helai. Jawapannya pendek. Tak apa. Oh, alih kertas yang baru. Ya. Sebab oh. buku jawapan tu tebal dai. Oh. Calon akan dapat buku jawapan dalam dewan peperiksaan. Mm -hmm. Jadi gunakan satu yang lain untuk satu soalan. Kenapa tu, ustaz? Sebab kita takut tengah-tengah kita semak tu dai, uh -huh. tiba-tiba nak tambah jawapan. Dah ruang dah tak ada. Ah, ha, nak letak kat mana? <laughs> ha. betul juga. Betul tak? Jadi kalau eh ada calon, pengalaman saya mengajar ni, ada calon satu test pack empat soalan tau. Ha punya jimatnya dia tu Ha kan. Jimatnya dia <laughs> sampai dia tak nak bagi uh, apa kertas yang banyak selai. je Dia kata kat saya tak apalah ustaz selai, jimat. <laughs> dia kata Saya kata jangan. Untuk peperiksaan sebenar SPM, uh -huh. untuk nampak kemas jawapan mm -hmm. tu, pastikan satu helai satu soalan. Hmm kalau jimat-jimat ustaz markah pun jimat nanti. Eh sebab <laughs> dan sebenarnya buku jawapan tu ada 8 helai. Hmm kalau guna 2 membazir namanya. <laughs> ha betul tak? pembazian amalan syaitan. So, <laughs> jangan buat. Kita habiskan buku jawapan itu. Okey. Ha. Sebab lembaga dah bagi. Gunakan <laughs> saja. Okey. Dan yang ketiga, baca soalan lebih daripada tiga kali. Oh. Ha. Sebab nak faham. Betul-betul. Apa konteks soalan yang ditanya kepada calon. Sebab kadang-kadang calon ni dia juga baca sekali je. Okey, ha. bila baca sekali itu kadang-kadang dia cuba terus terus jawapan. Tapi sebenarnya calon di rumah dan juga calon di studio. Okey, kita baca soalan itu lebih daripada satu kali, paling minimum tiga kali. Ha, jangan risau, masa kita 2 jam 30 minit. Mm -hmm. ha, hari Kamis nanti 25 Mac nanti kita exam, kita periksa bukan petang. Ha, dua dia pagi. Oh. Ha, jadi tak ngantuk lah sepatutnya. Fresh lah. Ha, ha. Okay. Hmm. Sebab ada calon yang dia sempat tidur. <laughs> sempat untuk Untuk mendapatkan ilham mungkin. Ha, kan? <laughs> okay. Pada kita... tengah-tengah jawab tu mimpi ke? ha, <laughs> tu yang kadang sampai peta semua keluar. Okey, jangan <laughs> macam tu calon. Pastikan kena fokus baca soalan lebih daripada tiga kali. Okey, setiap jawapan bagi pecahan soalan perlu langkau lima baris. Oh. Sebab itu saya kata satu helai satu soalan. Uh -huh. Macam tanya, tanya tadi macam mana nak tambah jawapan? Uh -huh. Bila kita langkau lima baris ini, ni, calon boleh tambah jawapan kat situ. Oh, waktu dah ulang nanti kot nak tambah ah, ke? Betul. Uh -huh. Ha, tambah. Kita kan suka menambah. <laughs> betul? Betul. <Okay>. Jangan pergi <laughs> lain eh. Okay, eh. Dan ke, yang kelima, jangan kedekut jawapan. Dan jangan tamak jawapan. Tamak jawapan buat apa dia? Ha, wasatiyah. Wasatiyah. Uh, hanya. Just nice. Okey. Tapi saya kata tambah dua je cukup. Oh. Ha, tambah dua. Tapi kalau ada calon, dia min soalan minta tiga. Dia bagi satu je. Lah. Kedekut Salah pula tu. <laughs> Salah pula tu. Macam mana nak tolong? Tak nak tolong dah. Okey. So kalau dia minta tiga, bagi lima. Okey. Dan jangan tamak sangat. Apa maksud tamak? Nak tiga, bagi tiga puluh. Tiga <laughs> okay. puluh? Ada. Kita pernah jumpa calon yang sedemikian rupa. Okey. So, jangan tamak sangat sebab kita ada cuma 2 jam 30 minit. Satu soalan 30 minit. Kalau calon fokus kepada satu soalan saja, dah habis sejam, lagi uh -huh. persoalan soalan letak mana? Okay, so, calon kena pastikan pandai urus masa dengan baik supaya tak ada berlaku kesilapan yang mudah. Okey. Okey. Ha, kalau clueless, uh -huh. okay. kalau clueless cari jawapan dengan kaitkan situasi yang pernah kita alami. Ha, sebab itu kadang-kadang kita tengah kelulus tu ataupun kita tengah tak ada fikir, uh -huh. duduk sekejap pandang luar mana tahu cerita pasal motor motor lalu Aksiden. ah ah accident ah terus jawab aksiden. okey ya okey Allah beri kita akal untuk berfikir ha, dan kaitkan dengan persekitaran boleh kendap sikit luar tingkap ha, kan ha, macam tu kan boleh kalau nak <laughs> okey dan Jawab saja, jangan malu dengan jawapan anda. Pemeriksa mm -hmm. tak kenal. Mm -hmm. Dia cuma kenal satu je, Jantina. Jantina? Ya. Yeah. <laughs> Jantina kita kenal. Kenal ya? Yelah, IC. Aisy, betul. Kalau ganjil, lelaki. Oh. Kalau genap, perempuan. Oh, Itu je betul. kita tahu. Hmm. Ha. Okay. Dan kalau boleh, jangan letak ayat-ayat yang minta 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 kesian. Oh, ada juga? Ada juga. Contohnya, <laughs> Ah ha, tolonglah saya saya ni ni je nak dapat A. Ha, tolong saya tolong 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 tolong. Ha, tak payah. Ada surat cinta kat bawah tu. Ha, ha Jangan buat. Okey, jangan buat. Ada juga Ada saya cuba merasuah lagi. Jangan juga buat. Okey, ustaz so, bagi nak boikot nanti. Jangan Okey, so sebenarnya calon jawab je. Okey, jawab saja. Kalau katakan itu yang terfikir dalam kepala, dalam minda, dalam fikiran, uh -huh. tulis je. Ah, ha. yang penting jangan tiru kawan sebelah. Jangan <laughs> tiru kawan sebelah. Ah, ha. <laughs> Macam tak biasa buat kan? Okey. <laughs> Dalam dewan perbezaan jangan buat. Mm -hmm. Okey, sebab kalau kena tangkap, nahia. Mm, rugi okay. dah. Ya betul. Mm -hmm. Okey. So jangan malu, jawab saja soalan yang kamu nak buat, calon nak buat. okay, Pastikan uh, jawapan yang dibuat itu ada makna dan juga difahami. Mm -hmm. Okey. Soalan perbezaan, katakanlah soalan perbezaan keluar. Okay calon perlu buat jadual perbezaan. Dicadangkan buat jadual. Mm -hmm. okay, sebab perbezaan ini dah lama tak keluar. Tahun lepas baru keluar sekali. Mm. Okay, tapi katakanlah kalau soalan perbezaan ini keluar, calon perlu buat jadual bagi dua. Apa bentuk perbezaan? Contoh soalan, terangkan perbezaan muamalah Islam dan juga muamalah konvensional. sebelah muamalah Islam, sebelah konvensional. Itu sekali. Okay. Dan yang last ialah doa sungguh-sungguh supaya Allah permudahkan urusan menjawab soalan. Mm -hmm. Okey, ikut kefahaman dan kepercayaan masing-masing. Okey, doa kepada Tuhan kepada Allah supaya Allah mempermudahkan. Mm -hmm. Okey, yang paling penting Allah berikan kita kesihatan yang baik sepanjang kita melakukan dan menghadapi peperiksaan itu. Wow, penutup tu yang paling best sekali ustaz kan. Maknanya ya, doa sungguh-sungguh ya. supaya Allah mudahkan urusan menjawab soalan. Mungkin ada nasihat terakhir daripada ustaz nak bagi semangat kepada semua calon SPM. ...20-20 pada tahun ini. Okey, insyaAllah. Untuk semua calon yang berada di rumah maupun di studio... Okay, ...pastikan semasa perisai itu berjalan... Mm -hmm. ...pertama, jaga kesihatan diri. Okay. Jangan bagi sakit atau demam sebab mm. kita takut kuarantin. <laughs> okay. Lagi susah nanti. Okay. Yang pertama, kesihatan. Yang kedua, pastikan amal ibadat kepada Allah yang fardu... ...lengkapkan dan kita tambahkan dengan amal ibadat yang sunat... Yang ketiga, ada masa lagi sempat untuk bincang dengan dengan guru, dengan kawan-kawan, dengan rakan-rakan. Okey, kita bincang. Tak faham, tanya cikgu. Tanya ustaz, tanya ustazah. Jangan tanya pemeriksa ataupun jangan tanya pengawas peperiksaan. Mm -hmm. Dia orang pun jawapan. Okey, kalau ada masalah yang tak faham konsep, tak faham maksud, tanya kepada guru. Ya. Yeah. Nah, yang keempat, sepanjang peperiksaan berjalan, gunakan masa sebaik mungkin. Jangan Jangan hilangkan jawapan-jawapan itu -jawapan kekalkan. Dan yang paling penting calon kena ingat uh -huh. setiap jawapan itu akan ditanda dan jawapan anda berlentur itu betul untuk ya. fikiran anda. Tapi sebenarnya jawapan itu akan betul oleh pemeriksa itu sendiri. Hmm, Okey Ustaz. Ha, ini dah Ustaz dah bagi tips macam-macam dah untuk murid-murid. Mungkin ada murid-murid uh, nak tanyakan soalan kepada Ustaz. Ah ha, ini ini ada peluang ni nak tanyakan kepada Ustaz. Silakan. Ada tak yang nak tanya soalan kepada Ustaz? Ha, ataupun macam mana Ustaz? Kalau blank ke, nak buat apa ke? Ada tak yang nak tanya? Silakan. Ha, ada tak yang nak tanya? Ataupun nak tanya soalan-soalan dalam subjek-subjek ke? Uh -huh. Ada tak yang nak tanya? Kalau tak ada nak tanya, saya lah nak tanya. Silakan, Nani. Ha, Okey, murid-murid sekalian. Ha, untuk subjek uh, Tasawur Islam Kertas 2 ni untuk kebat apa perkara yang perlu ada dalam jawapan uh, yang ustaz ceritakan tujuh perkara tadi uh, siapa boleh jawab betul ustaz tujuh betul oh betul okey silakan pandailah <laughs> okey Ahmad Aiman uh, nampak macam nak cuba tu dalam soalan kebat ni apa yang kena ada uh, tadi Ustaz ada bagi tahu kita, kita dah bicara panjang lebar Ustaz kan? Ya, Okey, silakan. Ahmad Aiman. First kali jawapannya? Uh, dalam jawapan apa? Dalam jawapan soalan kita. Aha. Uh -huh. Kali uh, ada isi. Kena berikan isi hmm. jawapan. Okey. Pertama. Hmm. Yang kedua? Lepas uh, tu rakyat. Huraian. Okey. Yang ketiga? Uh, tiga rel lengkap. Oh, okey, bagus. Boleh boleh. Boleh Ustaz eh? Boleh boleh. boleh. Okey, ada tak uh, murid-murid lain nak yang nak sambung lagi? Yang keempat. Ah, kita nak tanya ada Okey, ada Wiah. Ah, tadi dia dah kata kesan lepas kesan apa? Kesan a uh, kesan baik, okay. kesan buruk. Ah, okey. Lagi yang akhir sekali? Kesimpulan. Kesimpulan. Okey Ustaz, boleh lah. ke? Ya, boleh. Oh, saya rasa diorang ni soalan kebat ni uh, tak seperti yang orang lain cakap, kata susah sebagainya, mungkin diorang ni boleh jawab dengan full mark kan? Ah, ha, betul. Ah, uh, okey. Uh, saya sebelum kita akhir ni Ustaz ya, kan, boleh. saya nak tanyalah kepada Tulasivati, mungkin uh, ada sesuatu yang awak nak nak bagi tahu kepada uh, kita semua tentang subjek uh, tasawur ni. Ah, uh, Tulasi silakan. <coughs> Ah macam mana awak apa boleh ambil subjek ni? Macam mana awak boleh ambil subjek ni? Apa apa pandangan awak tentang subjek ni? Ah saya ambil dengan keminatan saya dan saya boleh tambah general knowledge saya hmm. dan boleh tahu pasal agama ah, orang lain. Mhm. Mm Okey, thank you ah sebab ustaz uh, ...boleh kata mereka pun juga mempercayai bahawa... ...setiap manusia ini perlu melakukan kebaikan, Ustaz kan? Ya, betul. Uh, Okey, jadi uh, so, uh, sebelum kita tamat, uh, Ustaz... ...mungkin ada kata-kata akhir untuk pelajar-pelajar uh, kita, Ustaz? Okey, calon-calon... Okay, ...pastikan untuk calon di rumah dan juga calon yang berada di studio... Uh -huh. okay, ...sepanjang peperiksaan nanti... Uh -huh. okay, ...jangan buat kesalahan... ...kesalahan dan juga pastikan dengan ibu bapa jaga hubungan. Ya. Ha, sebelum pergi periksa, ha, salam, cium mak. Bapa pun kena cium juga. Ini hmm. mak je cium, bapa tak nak cium. <laughs> tak adil dekat situ. <laughs> saya sering kali juga. jealous dengan anak-anak saya. Dia cium mak dia je, saya tak dicium. Okay, cium dengan mak, cium dengan ayah. Dan juga pastikan sepanjang perjalanan Aha. tu, okay, jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu SWT. Hmm. Dan yang last, last, jaga hubungan dengan sesama makhluk lain. Aha. Jangan lagi presenkan kucing. <laughs> kucing. Siap kucing itu. Itu jaga hubungan. Adalah satu tasawu. Oh. Cara bagaimana tanggungjawab kita menjaga hubungan dengan sesama makhluk. Okey. Okay. Terima kasih ustaz. Rasa kita seronok sangat hari ini dapat bersama dengan ustaz Zazali dan pelajar-pelajar sekalian. Jom kita ucapkan terima kasih kepada ustaz dengan meletakkan tangan di dada. Boleh tak? Terima kasih ustaz. Ah uh, sama-sama. Terima kasih, terima kasih. Ustaz. Okey, uh, norma baru Ustaz kan? Ya, saya. Okey, dan uh, saya nak ucapkan terima kasih juga kepada pelajar-pelajar Tullah Ahmad Aiman, uh, Irfan, Nur Isla dan Adawiyah sebab join kelas kita pada hari ini. Mudah-mudahan anda semua dapat dalam subjek ini. Okey, Ustaz? Terima kasih, okay. Ustaz. InsyaAllah, okay, sama-sama. Okey. Dan penonton-penonton uh, sekalian, uh, kita dah habis dalam topik tasawur ini. Uh, kepada anda semua yang ambil subjek ini, saya doakan anda pun akan dapat straight A dalam semua subjek yang anda ambil pada tahun ini. Alright, kita jumpa lagi dalam Tariq Ilan Najah SPM Ishrin. Ishrin, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Bye-bye. Didik TV KPM Saya Zalnurin bin Zanan Bapa kepada Ahmad Aiman bin Zalnurin Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Suria Perdana Batu Pahat Johor Mendoakan anak saya khususnya dan semua calon sijil pelajaran Malaysia tahun 2020 mendapat kejayaan cemerlang untuk perbesaran kali ini. Harapan saya dan seluruh warga Suria Perdana agar para pelajar dapat menjawab kertas peperiksaan dengan tenang, baik dan